dah pergi kencang. Nampak? Sini. Nampak? Tapi puan, sini lagi. Katakan injap dari sebelah kiri. Left hand side, left side. Kita nak pergi left. Okay, sama juga. Left, eh? Left, kaki kiri dulu gerak. Satu langkah ke kiri. Left. One, two. Left. One, two. Left. One, two. Takut dia sistem. Yang belakang tak jalan. Okay, tengok. So, bila dah sampai sini, katakan sekarang ni, kita punya objektif nak tutup injap. Bila I suruh orang belakang nak tutup injap, pastikan bahawa umbrella ni dah melepas injap. Contoh, example, this one is saying. Okay, kita gerak sini. Move forward. One, two. Mesti lepas injap. Umbrella is here. Nampak? Kalau before, wiper. Kalau menggunakan tutup, tangan-tangan terbakar. Kalau nak api sini, apikan sini, dia jadi tutup. Dia kosong, apikan. Bisa lepas. Okay. Last person. Close the bar. Okay, bila nak tutup, pusingkan kepala kiri atau kanan. Tutup, tutup. Okay. Lepas tu bukan sini ya. Sini yang hidup. Okay, nampak? Okay. So, bila dah tutup, api dah padam. You wait a few seconds here. You don't close your nose, stick to open. Kalau dia tutup, you tak tahu, mungkin dia tinggal tempat lain. Okay, untuk safety, masih buka lagi. Move backwards slowly. Move kaki kiri dulu. Okay. Move backwards. One, two. Backwards. See my left leg. Backwards. Safety. Close. Nampak? Dari teknik. Kalau...
kelahiran. Kalau mereka kita nak kawan, ini senang ya. Nanti diam, jangan diam. Ya, kan? Kita nak kajar nama itu. Thank you.